Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Najib menerima RM2.28 bilion ringgit dana 1MDB dalam tempoh 4 tahun penganalisis BNM. Datuk Seri Najib Razak menerima sejumlah RM2.28 bilion ringgit milik One Malaysia Development Berhad 1MDB dalam tempoh 4 tahun, kata Mahkamah Tinggi. NST Penganalisis Bank Negara Malaysia BNM Adam Arif Muhammad Roslan berkata, bekas Perdana Menteri itu menerima dana itu di dalam 4 peringkat antara 2011 dan 2014. Saksi pendakwaan berusia 29 tahun itu juga berkata ketika memberi keterangan dalam perbicaraan rasuah Najib kena menyereweng dana milik dana kekayaan negara hari ini. Adam yang merupakan sebahagian daripada pasukan petugas 1MDB pada 2018 menyatakan bahawa dia mencapai kesimpulan ini selepas menganalisis 343 dokumen dan rekod berkaitan akaun bank Najib di Bank M Islamik. Semasa dipinjamkan di Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, saya telah ditugaskan oleh pegawai penyiasat IO, Superintendent Kanan Nur Aida binti Arifin untuk membantu dalam mengenal pasti dan mengesan kaitan antara dana yang dikumpul oleh 1MDB dan wang yang diterima oleh Najib ke dalam dua akaun pribadinya di Am Islamic Bank Berhad. Secara lebih khusus, IO telah mengarahkan saya untuk meneliti 19 transaksi aliran masuk berikut yang berkaitan dengan dua akaun pribadi Najib tersebut. Saya telah menyediakan laporan bertulis untuk mewujudkan rangkaian terus niaga dengan pautan kepada sumber dana yang diterima oleh Najib ke dalam akaun pribadi di atas, yaitu perbankan Ambank, Am Private MR dan M Private Banking Wine MY, katanya. Beliau berkata analisisnya mendedahkan bahawa dana yang diterima oleh Najib boleh dikesan dan dibahagikan kepada 4 fasa seperti berikut. Fasa bintang baik antara 23 Februari 2011.